Oke, so kita sudah coba pelbagai cara. Satu graf macam tak jadi kan? Tak begitu senang untuk lihat. Juga kalau kita guna ini sebenarnya boleh guna luas tapi lepas itu isi padu, tapi agak susah juga dilihat. Oke, so sebaliknya kita buat apa? Apakah ada kegunaan hidupan sebenar di mana kita nampak di sini A terhadap B ialah 2, maksudnya apa? Kalau A bergerak, B akan bergerak lebih banyak kan, 2 kali ganda. B terhadap C pula dia akan 3 kali ganda. So dalam kehidupan sebenar, dengan bila kita bina banyak benda, itu yang kita mau kan. Kita gerak sikit tapi kita mau benda itu bergerak dengan lebih besar. So akhirnya kamu buat apa? Kita dapat idea dari mana? Contohnya bila kamu mau buat catapult kan, kamu mau balingkan batu, letak batu di sini, kamu akan gerakkan ini kan, ini kan terpelanting di sini. Oke, dia bergantung kepada apa? Jarak sini kan. Oke, so sini gerak sedikit, sini akan bergerak banyak. Oke, so sekarang kita mau apa akan terjadi kalau kita gabungkan ini, A terhadap B, kemudian B bola akan terhadap C, kan? So pada awalnya kita tengok apakah keadaannya. Ada yang jawab 3, ada yang jawab 5, mungkin tambah kan, logik juga tambah kan. Oke, so akhirnya kamu bina apa untuk melihat benda ini dan membayangkan kita bina sesuatu untuk menggerakkan. Pada awalnya yang ini kan. Oke, kita pacak di sini. So bila kita gerak di sini, ini akan 2 kali ganda. Oke, lepas tu pula ini kamu sambung lagi kepada 1. Oke, dan ini pula kamu atur supaya dia akan ganda 4. Nanti dapati yang ini akan ganda 3 daripada B kan. Oke, so akhirnya dia akan jadi ganda 5 ke 6, logik. Sebab A, sini A kan, sini B, sini C. A kepada B ganda 2 kali ganda, B kepada C 3 kali ganda. Nah akhirnya dia akan jadi 6 kali ganda. So bermaksud kadar perubahan A terhadap B kita mau panggil apa? Kalau kita mau guna simbol yang kita guna sekarang, kadar perubahan A terhadap B, D AB, dia ada Y sini, di A, di A, di B. Alright. Sebenarnya dia baca pun kita tidak sebut per itu, kita sebut saja di A, di B. Sama dengan 2. Manakala di B, di C, very good, sama dengan 3. Dan kita dapati di A, bukan di B, di C ke di C, di B? Alah, sekejap. Itu maksudnya terbalik lah saya, sorry. Itu maksudnya tidak sesuai lah ini. Maksudnya sepatutnya apa? B terhadap A, lepas tu C terhadap B, dan kita mau tahu C terhadap A. Very good. So now we have di A, di B, we have di C, di B. So 6 itu adalah di C, di C, di A. Okay. Yang kita dapati daripada 3 darab 2 kan, yaitu di C, di B darab dengan maksud terbalik bahkan, sorry, di B, di A, di B, di A. Okay. Darab dengan di B, di A. Dan inilah ketua lantai. Tapi ada sebabnya. Okay. Dan juga walaupun kadar ini sebenarnya bukan pecahan, tetapi kamu nampak macam sifatnya macam pecahan kan? Sebab seakan-akan dB dipotong akan dapat balik di C per
Okay. So itu cara juga cepat untuk kamu tulislah benda ini. Okay. So bagaimana ini berkait dengan pengiraan sebenar? So yang ini kita akan gunakan satu ialah bila kita ada tiga benda A, B dan C. Tapi untuk tingkatan SPM kamu ada dua situasi saja. Satu ialah bila kamu bezakan sesuatu yang melalui dua proses ini. Contohnya apa? Sesuatu yang melalui dua fungsi. Contohnya jadi dia mula dengan X, lepas tu dia melalui sesuatu fungsi, lepas tu dia melalui sesuatu lagi fungsi. FG lah ataupun GF. Okay. Contohnya GF lah. Okay. Kemudian dia dapat sesuatu, kita mau tahu apakah dy dx nya. So katakan akhirnya adalah y lah kan. Okay. Yang melalui dua, maksudnya fungsi dia punya y lebih complicated. Dia ada gabungan dua jenis fungsi. Okay. Tapi tidak banyak kamu belajar di SPM, hanya kamu tahu yang ada kuasa kan, ada kuasa dan sebagainya. Dan kamu hanya apply pada ini saja. Bila ada sesuatu, kemudian kuasa sesuatu. So, contohnya beginilah kan. Boleh kamu kembang? Boleh, tapi panjang kan. Okay. So bagaimana kamu bezakan ini sudah sebelum ini? Okay. Kita contohnya kan, katakan ini 5x tambah 1, kamu akan dapat 5x tambah 1, 3, 2, lepas tu darab dengan y. Ataupun kita complicate sikit, ini 5 kuasa 2, x kuasa 2, so sini adalah 10x. Okay, so y. Kenapa? Okay. So sebenarnya dia adalah lebih kurang begini. Kita ada x kan? Kita ada x. X tukar kepada 5x kuasa 2 tambah 1. Barulah nanti kita akan kuasa 3 kan, yang di tengah-tengah itu kan. Okay, so sebenarnya daripada x kita akan pergi ke 5x kuasa 2 tambah 1. Okay. Apabila x berubah di sini, apa akan berlaku pada 5x kuasa 2 tambah 1? Dia juga akan bergerak kan? Okay, lebih kurang juga lah. Sebenarnya ini kita boleh buat guna video untuk tunjukkan. Lebih kurang lah saya tahu dia apa. Tetapi apa kaitannya ini? Dia akan ada di apa? Di apa? Di sesuatu kan? Atau di x kan? So ada sesuatu kadar. Okay. Lepas itu barulah dari situ kita akan apa lagi? Ini pula akan gerakkan. Menjadi yang di atas itu adalah sesuatu kuasa 3. Boleh tekan ini. So at least kamu nampak tak? Kenapa ada dua benda perlu di darat? Okay, rasanya kenapa ada dua benda dan di mana ialah yang mana? 10x di mana rasanya? Di atas ke di bawah? Bawah kan? Oke, very good. Inilah 10x kan? Manakala inilah yang 3 something kuasa 3 ini. Okay, so dia ada dua kadar kan? Yang perlu kita taruh. Oke. Tapi secara amnya macam mana? Oke, secara amnya kita boleh guna penggantian U, di mana masalahnya ialah apa?
Okey, katakan kita mau bukan mudahkanlah, kita mau tengok apakah cara kalau fungsinya berlainan. Masalahnya sebenarnya di mana? Bolehkah kita ringkaskan sedikit? Sebenarnya ini ialah apa? Di apa yang sepatutnya? Macam tadi kita nampak ada A, ada B, ada C kan? DB, DA, DC, DB kan? DC, DB senang kan? Barulah kita gabungkan untuk DC, DA. Kayak hanya sekarang masalah di sini DC, DB sebenarnya apa berlaku daripada sini ke sini? Di kuasa 3 kan? Apa-apa saja dimasuk sini di kuasa 3 kan? Okey. So dia akan lebih senang kalau kita gantikan ini dengan sesuatu. Apakah sesuatu tersebut? So kita guna simbol lain. Katakan ini adalah U dulu. Okey. So sekarang ini akan jadi U. Okey. Menjadi U kuasa 3. So ini adalah di apa? Ya, katakan itu U dan akhirnya baru Y. Y adalah U kuasa 3. Ini adalah Y. Y. Oke. Di sini kita di apa? Di apa? Di apa? Di Y, di U. Very good. Nah, apakah pembezaannya? Kalau U kuasa 3 U kuasa 2. Very good. Manakala di sini adalah di U dx. Bagus. Ya, dalam kes ini bergantung kepada dia apalah. Alright. So maksudnya secara amnya, kalau kita punya Y, contohnya begini, kita perlu tukar dia kepada U kuasa 3 kan? So bagaimana kita cari dy dx? Ya. Nah, kita boleh cari dy du kan? Okay. So kita hanya boleh cari dy du di sini. Tetapi yang kita mau adalah dy dx. Yang kalau kita guna petua rantai tadi, sebenarnya apa-apa saja tadi ABC kan? So kalau begini kita mau letak apa? du dy ke dy du? Dan lagi pun dia seakan-akan macam pecahan lah. So dy di atas, dx di bawah sini. Okay? So yang ini sesuatu yang seakan-akan boleh potong. Seakan-akan lah kan? Okay. So dy du kita ada? So ini adalah 3 U kuasa 2. So kita perlukan U du dx. Yang kita boleh dapatkan daripada mana? Apakah hubungan U dengan X? So itu yang pertama lah. So itulah kita biar U sama dengan 5x² tambah 1. So kamu dapatlah di U dx. Bagus. So 10x. Ini 3U kuasa 2. Hanya pada akhirnya U adalah sesuatu yang kamu perkenalkan kan? So bila jawapan jangan biarkan dia dalam U, tetapi gantikan balik U itu 5x kuasa 2 tambah 1 2 darabkan 10x. So 30x 5x kuasa 2 tambah 1 kuasa 2. Oke? Itu konsepnya lah, sudah tentu. Untuk tingkatan 5 bolehlah terus kamu beza pun boleh. Oke. Satu lagi ialah dia melibatkan X dan Y sahaja, tapi dia melibatkan satu benda lagi, iaitu dan ini selalu kita nampak, iaitu T. Di mana T adalah masa. So kita mau tahu kadar perubahannya terhadap masa. Sebenarnya bila biasanya kita cakap kadar, sebenarnya kita rasa dia adalah terhadap masa kan. Okey. So pertama sekali mungkin contoh dulu. Kalau kamu tiup belon, apa kamu perasan?
Bila kamu tiup balon dengan pump kah apa kan tiup kah dengan kadar yang tetap. Tapi kadar apa? Apa kamu perasan tentang ini akan semakin besar? Tapi bagaimanakah dia punya semakin besar dengan kadar semakin besarnya? Kalau kamu masukkan udara dengan cepat tetapi dengan seimbang, bukan seimbang, dengan kamu tiup dengan kadar yang sama lah kan. Tiup, dia akan membesarkan balon itu. Tapi membesar dengan macam mana? Semakin dia perlahan, sentiasa perlahan, ataupun dia ada bezanya? Itu bahasa bawah beza. Pada awalnya dengan pada akhirnya ada tak bezanya? Apa bezanya? Jadi dia memang membesar, tapi pada awalnya dia membesar cepat ke perlahan? Pada awalnya dia membesar cepat kan? Dan semakin perlahan dia besar semakin perlahan. Okay, very good. Maksudnya kalau kita tiup udara ke dalam dengan kadar yang tetap, itu di apa? Kita tiup dengan kadar tetap, kita dapati dia membesar. Dia mampu membesar kan? Dengan semakin perlahan kan? Okay, so bolehkah kita guna simbol? So bila kita tiup dengan keadaan tetap, di apa ini? Kadar di sini sudah faham cepat perlahan kan? Maksudnya sudah faham ini adalah kehadap massa kan? T kan? Okey. So udara masuk itu, bila dia masuk dia akan jadi apa? Katakan ini sfera lah kan? Dia akan jadi apa? Adakah dia akan jadi jejari ke? Luas permukaan ke? Isi padu? Isi padu kan? Okey. So maksudnya di V dt. Okey. So kita tahu okey inilah dV dt. Okey. Kita nampak dia membesar, sebenarnya kamu nampak apa? Kita sedang melihat apa yang membesar itu? Mata kita lah, dia punya size kita sebenarnya tengok apa? Dia punya di apa yang kamu nampak dia punya apa yang membesar? Yalah, tapi kalau kamu ukur kamu nampak apa dulu? Di jarinya kan? Di jari kan? Okey. So itu apa? Di R, bagus. Di T. A J J A J J J DJ DT. Okay. DJ. So apa kaitan dV dt dengan DJ dt? Dan daripada dV dt bolehkah kamu cari DJ dt? Ada dua kadar kan? Ada dua kadar dan dia melibatkan VT dengan J. So guna petua rantai. Tapi kamu susun bagus-bagus. Dan karena kalau kamu try and error saja. Jadi ada begini kan? Tapi siapa letak mana? Boleh coba. DJ DT dulu. Kita DV DT. Boleh? Boleh coba. DJ DT. Kan? So DT di bawah kan? So sini pun di TT. Tapi kita ada apa? DV DT kan? So sini DV. So ini perlu jadi apa? DJ DJ DV. Sebenarnya betul, saya ada masalah. Okey? Tapi dapatkah kamu mencari DJ DV? DJ DV maksudnya kamu perlukan persamaan yang melibatkan J dengan V. Okey, apakah kaitan V dengan J dulu? Isi padu. Sama dengan formula sfera yang 4/3 pi J kuasa 3. Hanya dalam kes ini lebih senang kita cari dV dJ ke dJ dV. Dalam kes ini
DV DJ lebih senang kan? Mau cari DJ DV sebenarnya boleh tapi susah kan? So di sini kita nampak oh kita boleh cari DV DJ. So kalau begitu kita jangan guna begini. Kita tukar deh kepada apa? Okay. Sebab kita tahu kita akan dapat cari DV DJ. Satu lagi cara adalah begini. Kamu tengok dulu apa yang kita boleh cari, kamu tulis dia di sini dulu. Kan? So di sini pula DT DT. Okay. Jadi siapa depan, siapa di belakang? DV kemudian DJ. Okay. Walaupun yang dicari sekarang adalah DJ DT, tidak menjadi masalah. Nanti kamu pindah lah kan. Nggak, ini diberi itu dicari kan, tak menjadi masalah. Oke, yang penting kamu dapatkan persamaan ini. Oke, so sekarang kita tengok apa berlaku. Kita bagi contoh lah. Kita mau tahu kenapa dia akan membesar, tetapi dia akan membesar dengan semakin perlahan. Oke, so bayangkan apa berlaku di sini sekarang. DV DJ, katakan dia adalah tetap, so bagi dia satu angka lah. Kamu mau angka berapa? 10 lah. Oke, sudah akan jadi 10 sama dengan DJ DT darab dengan DV DJ. Oke, apa itu DV DJ? Bezakan 4/3 pi J kuasa 3 dapat 4, 3 darab ke bawah ada 4 pi J kuasanya 2 kan. Oke, 4 pi J kuasa 2. So sekarang bolehkah selesai? Dapatkah kita nilai angka untuk DJ DT? Apa yang kita perlukan? Nilai apa lagi? Yalah, kita bolehkah sudah cari DJ DT? Tidak, sebab kita masih perlukan nilai T, bukan T. Ya, nilai J. Okay. Kenapa kita perlukan nilai J? Sebab DV DJ sendiri bukan tetap, nampak tak? DV DJ bergantung kepada nilai J. Semakin besar J, semakin besar nilai DV DJ kan? Okay, so dalam soalannya selalu bila kadar perubahan, kamu nampak dia akan beritahu cari kadar perubahan jejari bila jejari sama dengan 5 cm. So kamu kena ganti ke dalam J di sini. Oke, itu saja. Tapi nampakkah kenapa dia semakin perlahan? Dengan hanya ini. Kenapakah bila mula-mula tube jejarinya akan bertambah dengan sangat cepat kan? Pada mula kamu nampak saiz besar dengan sangat cepat. Tapi semakin lama semakin perlahan. Kenapa? Sebab bila dia semakin besar, apa akan berlaku kepada nilai di sini? Bayangkan. J akan semakin bertambah kan? Bila J semakin bertambah, apa berlaku kepada DJ DT? Kalau kita susun balik, dia akan DJ DT sama dengan 10, iaitu satu nilai yang tetap, bahagi dengan 4 pi J kuasa 2. So J semakin besar, bila dibahagi dia akan semakin kecil. So DJ DT akan bertambah, kadarnya akan semakin kecil. Oke. Kalau sebaliknya, apa? Ini ya. Kalau sebaliknya, katakan sekarang DJ DT yang tetap, apa akan berlaku kepada DVD T? Kalau kamu tambahkan jejarinya secara tetap, DVD T akan meningkat ke menurun? Kan? Kalau ini pula tetap,
semakin besar ini semakin meningkat, DV/dt akan semakin meningkat lah. Nah kan itulah kamu kalau kamu mau besarkan dia punya jari secara tetap, dia punya semakin banyak air yang kamu perlu isikan dia kan, ataupun udara. Okey, ini yang dipanggil hubung apa? Kadar perubahan terkaitkan. Tapi biasanya macam mana kamu tahu ada soalan ini? Bila dia ada melibatkan masa. Sekarang kita cuma cuba kaitkan semuanya dan juga termasuk dengan sesuatu yang kamu akan belajar di topik seterusnya, yaitu pengamiran kan. Okey. Tapi apa yang kamu boleh bayangkan? Kalau kadar sebenarnya sebelum ini apa yang pertama sekali kamu belajar dengan kadar? Bila kamu nampak perkataan kadar, cepat, perlahan kan? Apa kamu boleh bayangkan? Kadar apa? Benda pertama kamu belajar kadar. Meningkat, menurun, kadar bergerak kan? Pergerakan lah, okey. So kita gunakan sedikit fizik, tapi kamu belajar matematik juga kan? Jarak, sesaran dengan masa. Sesaran ataupun jarak dengan berapa cepat dia bergerak? Apa perkataannya? Cepat, lambat? Hal laju lah. Kalau fizik kena sesaran hal laju lah kan? Kalau matematik setakat jarak dengan laju pun boleh lah. Okay. So apa kaitannya? Fikir. Sesaran dengan hal laju. Apakah maksud hal laju tinggi? Apakah maksud hal laju tinggi? Hal laju tinggi. Maksud jaraknya berubah dengan cepat ke perlahan? Cepatlah kan? So bagaimana kita mau bayangkan? Macam mana kita mau tunjukkan bahawa sesarannya meningkat dengan melukis pada kertas yang tak boleh bergerak? Kan kalau video boleh lah kan, video bergerak lah kan, kita boleh tunjukkan bergerak. Sekarang kamu kena guna kertas saja untuk menunjukkan bahawa jarak atau sesarannya meningkat dengan cepat. Apa yang kita perlu lukis? Ataupun dari segi pengiraannya, apakah operasinya? Darab bahagi. Darab bahagi. Contohnya, kalau sesaran, kalau jarak dia 10 meter dalam 2 saat, bagaimana kamu cari hal lajunya? Darab ke bahagi? 10 bagi 2 kan? So sesaran ke hal laju kamu bahagi kan? Sesaran ke hal laju kamu bahagi masalah dalam kes ini kan? Bahagi masa. Hal laju kepada sesaran darab ngam kan? Contohnya laju ialah apa? Bagi satu contoh laju. Bagi satu contoh laju. Yalah, nilainya 4. Unitnya apa? Kamu mau? MS negatif 1. 4 MS negatif 1. Apakah maksudnya? Dia bergerak 4 meter dalam 1 saat kan? Katakan dia bergerak 4 meter 1 saat selama 5 saat. Berapa sudah dia bergerak? Setiap saat dia bergerak 4. Kalau 5 saat 4 darab 5 lah kan? So di sini adalah darabkan. So sesaran bagi hal laju bahagi, hal laju bagi sesaran adalah darab. Terbalik kan? Dari segi graf,
Kamu sudah belajar grafnya? Katakan sasaran dengan hal laju tetap, grafnya macam mana? Meningkat dengan macam mana? Katakan hal laju tetap. Jadi kosong. So dia meningkat dengan tetap. Bagaimana dia meningkat dengan tetap? Maksudnya garisnya akan garis lurus. Very good. So kalau jarak ataupun sasaran melawan massa, bagus. Dia garis lurus. Apakah graf laju ataupun hal laju melawan massa kalau begini? Masuk fisik sudah, tapi sepatutnya kamu kuasai sudah benar ya. Kalau tidak, kamu tengok balik ulang kaji video semua itu untuk fisik pula. Bagaimana graf untuk laju? Laju tidak berubah. Katakan case pertama ini ya. Ini adalah laju tetap. Bagaimanakah graf untuk laju? Menunjukkan nilai laju mempunyai nilai yang tetap. Begini kan? Ingatlah ini adalah graf. Katakan ini 3, katakan ini Y, ini X. Apakah graf ini? Y sama dengan 3 kan? Bukan X kan? Sama lah di sini. Di sini maksudnya lajunya tak berubah walaupun massa berubah. Oke. Dari segi graf pula, kamu fikirkan apakah proses dari satu graf untuk mendapatkan graf satu lagi. Kamu tengok apa? Kamu tengok dia yang graf merah punya apa? Jarak, besar, kecil, laju adalah kadar perubahan. Laju adalah kadar perubahan jarak kan? Jadi dia punya apa? Itu lagi pun katakanlah kalau begini, katakanlah 2 kereta lah. Apa bezanya? Kalau nampak graf begini, apa beza, apa maksudnya? Apa kaitan A dengan B? Jarak. Jadi dia bandingkan pergerakannya. Kedua-dua sedang bergerak kan? Sebab dia meningkat jaraknya. Kalau tak bergerak, jaraknya akan mendatar kan? Okay. So bandingkan A dengan B. A bergerak jaraknya lebih jauh pada mana-mana masa kan? Okay. So bermaksud siapa lebih laju? B. Kena hati-hati ya. Kena pandai baca graf. Sebab bila kamu baca graf, kamu kena tengok dia punya faksi ya. Macam B kan, sebab B di sebelah kanan kan. Tapi tidak, ini masa. Kita tengok jarak A. Pada satu masa A lebih jauh daripada B kan? Dan A meningkat jaraknya lebih cepat daripada B. Bermaksud laju A adalah lebih tinggi daripada B. Okay, di sebelah graf laju, bolehkah kamu lukisan graf untuk B? Fikirkan macam mana? Lukiskan. Nah, apakah justifikasinya? Oke, sekarang dulu ini situasi yang paling sederhana. Laju tetap, ada 2 kereta, A meningkat, jarak A meningkat, B pun meningkat. Oke, bagaimana graf untuk B? Laju B lajunya lebih tinggi atau lebih rendah? Lebih rendah. Jadi grafnya macam mana? Bawah. Masih mendatar. Very good. Oke, so dari segi pengiraan kita boleh, tadi kita bahagi T kan. Dari segi grafnya
kita ambil apa? Bandingkan graf A dengan B, dua garis ini apa yang berbeza? Kalau dari segi graf, selain jarak, cirinya bagaimana kita bezakan garis begini dengan begini dengan begini dengan begini dengan begini? Bagus, keturunan kan? So maksudnya kamu ambil keturunan graf ini, kamu dapat graf kedua. Setuju ke tidak? Ya. Kita ambil keturunan garis E, itulah lajunya. Sebab memanglah laju adalah perubahan jarak bahagi perubahan masa. So keturunan tinggi nilai tinggi, keturunan rendah nilai rendah. Okay, very good. Now the question yang kita perlu selesaikan ialah what is this pula? Kan kalau dari graf itu pergi balik itu pula ialah apa? Kalau laju Ya. Daripada segi grafnya. Kan kita ambil keturunan graf jarak menjadi graf laju. Daripada graf laju pula kita ambil apa akan menjadi balik jarak. Okey. Lagipun kita nampak tadi ini adalah bahagi, sini adalah darab. Bojekah kalau darab? Apa darab apa? Hal laju darab masa. Kalau hal laju darab masa, kalau kita tengok graf apa yang kita akan dapat? Okey, itu satu lah. Okey. Kemudian ya ini yang senang sebab hal lajunya adalah tetap so darab bahagi saja. So kenapa pula kita mau libatkan pembezaan dengan pengamiran? So masalahnya apa akan berlaku apabila jarak kamu meningkat, tetapi contohnya macam yang fungsi yang pertama kita belajar itu macam x square begini. Ini situasi apa? Kalau fizik sepatutnya kamu tahu. Bergerak, pegun. Adakah dia pegun? Tidak. Adakah dia bergerak kan? Adakah dia bergerak dengan hal laju yang tetap? Dia bergerak dengan hal laju yang macam mana hal lajunya berubah? Semakin tinggi ke semakin rendah? Apa kita panggil bila hal lajunya semakin meningkat? Dalam keadaan apa yang positif? Hal laju? Ataupun perlu satu perkataan lagi untuk menjelaskan perubahan hal laju? Hal lajunya meningkatkan. Okay, so hal lajunya meningkat, kita perlu satu perkataan untuk mewakili kadar perubahan hal laju, yaitu kamu sudah belajar, kamu tak tahu apa benda itu. Kadar perubahan jarak adalah hal laju, kan? Kadar perubahan hal laju adalah pecutan. Pecutan adalah kadar perubahan hal laju, kan? So dalam sini sebenarnya dia sedang memecut, kan? Dia bergerak semakin cepat, so kadarnya semakin cepat. Nampakkah? Macam mana kita nampak? Kita tengok dia punya keturunan. So kita tengok keturunan mula dengan kosong dan keturunan meningkat. So graf hal lajunya ataupun laju akan semakin tinggi, kan? Hal laju semakin meningkatkan. So grafnya akan begini. Okay. So maksudnya kita ambil graf pertama punya keturunan untuk lukis graf kedua. Tapi ada tak sedikit beza dengan apa? So keturunan adalah bahagi. Betul? Keturunan adalah bahagi, kan? Tetapi ada beza sedikit kalau dia melengkung.
Saya lukis balik kecurunan. Kalau garis lurus adalah bahagi kan? Kita boleh bahagi begini, boleh? Ataupun kita bahagi begini, sama ke tidak? Untuk garis lurus sama kan? Okey. Masalahnya untuk lengkung, bolehkah kita terus bahagi? Bolehkah kita terus contohnya bahagi ini, bahagi ini? Tidak. Sebab itu akan dapat apa? Kamu akan dapat puratanya saja. Okay. So, macam mana kalau dia melengkung? Katakan dia mau kecurunan ke titik ini, apa yang boleh kita buat? Dari segi grafnya. Ya betul, kita kena zoom in ke sini. Lepas tu kita lukis tangennya, kan? Barulah tangen ini kita buat yang ini. Okey, apa benda ni? Apa benda yang kita buat ini? Ingat, bila kita buat benda ini ada delta apa, delta apa. Lepas itu dia ada hadnya, bla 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 bla. Apa benda ni? Inilah beza. Kan? Okey. Tapi kalau ini YX lah kan? Kalau ini YX, ini adalah, ini kecerunannya adalah DY dx lah. Okay. Di mana kita akan buat untuk perubahan Y terhadap perubahan X apabila perubahan X menghampiri kosong. So so sekali lagi fikir kalau ini macam mana pula? Kalau kamu dibagi graf laju, macam mana kamu pula lukis graf jarak? Okay. Jadi kau nampak laju, sebab laju darat masa jadi balik jaraknya kan. So apabila masa meningkat, jarak pun meningkat. Okay. So mungkin guna number lah kan, senang sikit. So kita fikirkan kalau jarak, masa dan laju masa. So katakan dia bergerak dan dia bergerak 10 dalam masa 2 saat. Kan? So apakah lajunya? 5. Bagus. 5. Kan? So kamu bahagi, satu kamu bahagi, satu lagi kamu tengok kecerunannya, kan? Alright. So bila dia terbalik, so kamu bayangkan sekarang katakan kita ada graf yang kedua, tetapi tidak ada graf pertama. So macam mana kita cari? Atau mau kita ubah dia punya nilai ya? Ubah nilai. Okay. So katakan sekarang pula kita tidak tahu graf jarak. Tetapi kita tahu graf laju. So, katakan ini adalah 8. Sini tidak ada masa kan? Nah, kalau tidak ada masa sebab dia selalu 8. Apa yang kita tahu? Pada masa 1 dia akan jadi 8 darab 1 kan? Alright. So bila kosong, bila 1 dia akan jadi 8. Bila dia 2, 8 darab 2 kan? So itu 16. So maksudnya dia akan kosong 1 ke 8, lepas tu ke 16 dan seterusnya. Alright. So ini adalah darab
Tapi dari segi graf, apa yang senang kita lihat lah. 8 darab 1 boleh kita bayangkan dengan apa? 8 darab 1, 8 darab 2, keturunan nggak? Darab. Banyak kali kita buat darab. Boleh juga diwakili oleh apa? 8 8 darab 1 seakan-akan apa dia betul? Ya, segi 4 punya luas kan? 8 darab 2. Okay. So in fact nanti yang ini yang kamu akan guna, tapi saya ini dulu lah, luas. Okay. Sebab kadang-kadang bila dia negatif itu ada maksudnya. Okay. So keturunan luas, terbalik. Okay. Tengok adakah dia akan berjaya juga untuk kalau graf lajunya tidak tetap. Fikir logik ke tidak? Bila dia begini, apa akan berlaku? Kalau dia begini lajunya, ya, fikirkan, bincangkan apa bezanya dengan tadi. Okey, so katakan nilai apa? So ini mempunyai so katakan 0, katakan 1 adalah 4. Berapakah jarak pada masa 1? Adakah dia 4? Masalahnya ya dia di sini, betul, dia di sini 4 meter sesaat. Kan? Kalau dia bergerak 4 meter sesaat, untuk satu saat dia akan bergerak 4 lah. Ya. Masalahnya dia bukan bergerak 4 meter sesaat sepanjang 0 hingga 1. Pada mulanya dia adalah 0. Dia bergerak sini kan. So, macam mana mau cari dia punya? Setiap sesaat dia naik 4. Atau kamu ngomong fikir dari segi pengiraan saja. Dia berubah daripada 0 meter per saat kepada 4 meter per saat dalam masa 1 saat. Logiknya jaraknya berapa? Adakah dia 4 atau kurang dari 4? Jaraknya. Ya, adakah dia masih 4 darab 1 ataupun kurang dari 4 darab 1? Kamu bergerak 4 meter sesaat secara tetap ataupun kamu bergerak dari 0 ke 4 dalam satu saat? Kurang ke lebih? Kurang kan? Kalau kamu bergerak 4 meter sesaat sepanjang masa, dia akan jadi 4 darab 1 kan? Ya. Okey, tapi sekarang dia 0 hingga 4. Itu takkan 4 darab 1 juga. Kamu rasa akan berapa? Kurang dari 4. Adakah dia juga 0? Kalau 0 adalah jika dia tidak bergerak langsung. Kalau di 0 ke 0, dan 4 darab 0, bukan 4 darab 0, 0 darab 1 sudah 0. Kan? Sekarang dia bergerak dari 0 hingga 4. Lajunya meningkat. Rasanya jawapan adalah kurang dari 4 tapi lebih besar dari 0. Rasanya jawapannya berapa? 2. Dan di sini rasanya 2 lah. 2 lah kan? 2 meter. Kan? 2. Ataupun macam mana caranya? Dan logik apa? Kalau kita atau kita 1, 4, 8 seperti ini.
Dia banyak cara, tetapi yang mana? Kalau kita kaitkan dengan yang atas, atas kita nampak apa sudah? Kita bahagi darat kan? Ya. Kemudian kecerunan Luas. Kalau kita anggap saja dia memang luas, apa akan terjadi? Kalau anggap saja luas lah kan? Luas mana? Luas tadi kamu nampak kan 81, luas di bawah graf kan? Ya. 82. So di sini luas di bawah graf adalah bentuk apa? Segitiga. Segitiga. Luas segitiga. Kalau luas segitiga, setengah darab dengan tapak darab dengan tinggi kan? Ya. So sekarang kalau kita guna tinggi dulu kan sama lah. Okay. So darab dengan 4 darab dengan 1 ya. Kalau kita anggap memang dia luas lah, tapi kenapa dia luas begini? Oke, ini kalau kita guna luas, nampak tak apa sepatutnya berlaku kepada graf jarak? Meningkat. Tapi apa Start dari dulu. peningkatannya? Melengkung. Kenapa dia melengkung? Start dari dua. Oke. Bila dia 2 dia akan jadi apa? Lurus. Kalau dia punya jarak Tambah dua. kita 4 ke 6. So kalau kita mau bayangkan dia punya nilai, dia akan menjadi luas segi 3 kayak ini kan. Ya. Oke. So kita tengok ada tak beza dia punya penambahan. Jadi bila 8 kepada 2 kepada 3 kan. So dia meningkat. Tapi dia meningkat dengan keadaan tetap logik 82 8 81 82 8 3. Kalau segitiga semakin cepat kan? Saya mau nampak. Coba kalau ini asalnya, ini asalnya kan? Kemudian ini pula asalnya. Di manakah peningkatannya? Bagaimana peningkatannya? Sini kan? Boleh kamu nampak peningkatannya akan semakin cepat kan? Ya. Oke, so oleh itu dia akan melengkung. Oke, so sekarang yang kita dapat dilihat di sini antara jarak dengan massa, bukan, antara jarak dengan laju. Kita tahu kita boleh kalau dia tetap terutamanya lah, sebenarnya kita hanya perlu bahagi dengan darab. Tetapi apabila apabila jarak ini tidak tetap, kita boleh terus kita bahagi, kita ambil dia punya kecerunan, dan bila dia terbalik dia akan jadi dia punya luas di bawah graf lah kan. Okay. Tapi masih melibatkan sedikit pula kecerunan tadi. Apa yang kita perlu buat kalau dia tidak apa? Ya, kalau dia tidak tetap, ada sedikit lagi itu. Kita perlu buat seperti kita buat cari dia punya tangent kan. Maksudnya kita buat pembezaan lah kan. Okay, pembezaan sebenarnya apa itu? Ya. Ini beza kan, ataupun dy dx, ataupun pembezaan y x, tetapi apabila hadnya semakin kosong kan, baru ditetapkan. So bolehkah kita buat sesuatu untuk yang darab dengan luas itu? Kamu rasa dia akan jadi apa? Ya. Mungkin ada sedikit kaitan lagi. Ataupun bagaimana kita mau cari dia dengan lebih tepat ke apa?
Kalau kita guna balik segitiga, kalau kita guna segitiga, okey, katakan sekarang dia bergerak dalam masa 10 saat. Kalau jauh akhir kamu mau berapa? Kalau apa? Kalau jauh akhirnya Kalau sudah 20, okey. ya. Okey, kita tengok masalah tadi kita mau darab kan. Ya. Tapi kita tak boleh terus darab sebab apa? Kita mau darab sebenarnya jarak darab dengan bukan jarak, laju. Okey. So kita sebenarnya mau darab laju. Kita mau laju darab dengan masa. Masalahnya kenapa kita tak boleh terus darab laju? Sebab laju itu sendiri sedang berubah kan? Okey. Kalau dia tidak berubah terus darab boleh? Boleh kan? Okey. So masalah sekarang ini adalah berubah. Bermaksud apa? Pada setiap masa lajunya adalah berbeza, Ya. kan? So boleh juga kita buat begini, okeylah, boleh juga pada masa 10 hal lajunya 20. So bolehlah kita darab dia punya, katakanlah 1 saat di sini kan. So kita akan dapat yang ini kan. Kalau 10 darab 1 kita akan dapat laju ini, jarak ini kan, 10 kan, lebih kurang lah. So apa lagi kita perlu buat? Kalau kita mau jarak sepenuhnya, kita akan potong begini kan. Nampak sikit dia punya idea lah. Maksudnya pada awalnya kamu tak boleh darab 20, kamu hanya boleh darab lajunya yang rendah, iaitu 2 kan. Pada saat pertama kamu darab dengan 2, pada saat kedua kamu akan darab dengan contohnya 4 kan? Dan seterusnya lah. Lepas tu kamu akan buat apa? Tambahkan semua lah kan, tambahkan semua ni. Okay. So maksudnya dan lebih bagus ke kita potong banyak ke lebih bagus kita potong sedikit? Potong sedikit. Masanya Maksud kalau kita potong, contohnya potong 4 saja, kamu rasa dia tepat tak? Lebih tepat ke kurang tepat? kurang tepat. Kurang tepat Ya. kan? Potong semakin banyak semakin tepat. Ya. Okay. Hampir. Okay. So maksudnya di sini, okey, ideanya sajalah. So sekarang ini pula sebenarnya kita mau buat apa? Kalau di sini kita mau bahagikan, di sini pula kita akan darab. Okey, so sebenarnya kita darab apa? Laju kan? Very good. So sebenarnya kita sedang darab Y dengan X kan? Okey, tapi kamu sekarang nampak X kamu terpisah-pisah kepada X yang kecil kan? So inilah yang kita panggil delta X pula. Okey, so Y darab dengan delta X dan dia akan kemudian kamu darab, kemudian ada satu benda lagi kah? Semua segi 4 ini kamu akan tambahkan kan? Okay lah, I think kita tak mau guna simbol dulu, kita kata kita jumlahkan semua ini. Okay, jumlahkan semua segi 4 ini dan dia akan semakin tepat apabila kecil. Okey. Kita guna simbol apa? H. Dan kita mau yang ini bila delta X semakin kecil, dia akan semakin tepat. Tempat. Okey, itu dia. Okey, itu idenya lah kan. Okey. Kalau kamu tahu dia punya simbol akhirnya dia akan jadi Y. Perubahan X dia akan guna del X. Jumlah dia akan guna simbol ini. Hat, so ada hat. Lepas tu del X pergi ke 0.
kosong, dan ini dia akan guna tata tanda pengamiran. Pengamiran gini, so y dx. Tapi itu tata tandanya saja. Okey. Tapi lebih penting kamu faham dia punya konsep. So yang ini adalah Kamil kan, y dx, dan ini kita panggil sebagai Kamil. Kamil. Okey, terus sini screenshot. Okey, so at least maksudnya yang penting kamu perlu faham ialah sebenarnya itu. Jadi beza dengan Kamil adalah operasi yang terbalik. Sebenarnya itu saja. Okey. Samalah dengan apa? Operasi lagi yang begini dari dulu kamu belajar. Operasi yang paling senang lah. Tambah 3 tolak 3. So maksudnya bila kamu tambah 3 dan tolak 3, kamu akan dapat balik X. Dan sebenarnya sama juga bila kamu beza dan kamu akan dapat benda yang sama. Tambah tolak darab bahagi apa lagi? Kuasa punca apa lagi? Darab bahagi kuasa punca. Kalau kita kuasa 3 punca kuasa 3 lah. Ada lagi operasi? Okey, so sekejap. So kalau kamu faham konsep ini, then nanti bila formula untuk pengamiran perbezaan pun senang saja. Kamu fikirkan sajalah. Contohnya sekarang kamu tahu apa? Beza kamu tahu kan? So contohnya katakan okey, beza X kuasa 3 akan jadi 3x kuasa 2 kan? Okey. So Kamil, apa berlaku bila tolak Kamil? Kuasanya tadi tolak kan? Sekarang pula tambah balik kuasanya. Tapi yang 3 ni, so kita fikir contohnya, okeylah katakan ini adalah X kuasa 4. Ini adalah beza, ini adalah Kamil. Rasanya apa di sini? X kuasa 5 Kamil kan? X kuasa 5 bila kita beza dapat ke X kuasa 4. Ada sikit lagi, dia per 5 kan? Per 5. Bolehkah kamu buat sesuatu di sini supaya dia tiada 5 di sini? Kan? Katakan ini jawapannya X kuasa 4 kan? So sekarang masalahnya dia tiada per 5. So bolehkah kita buat sesuatu di sini? Dekat 5 darab ke bahagi? So di sini 5. Cubalah dulu. Kalau 5x kuasa 5 bila kamu beza kamu akan dapat x kuasa 4 25x kuasa 4. Kita mau saja x kuasa 4 per 5 per 5. So bila kamu beza ini dapatkah x kuasa 4? X kuasa 5 per 5. Bila kamu beza 5 darab ke depan, so sudah potong itu 5, kuasanya tolak 1, so dapatlah x kuasa 4. So maksudnya bila beza kamu darabkan kuasa asal, lepas tu kuasanya tolak 1. Bila Kamil, kuasanya tambah 1, lepas tu kamu bahagi kuasa tahu. Jelas luas kan? Ya. Luas antara okey. Pi j square dengan 2 pi r. Kan? Pi j square bila di beza kita dapat 2 pi r. Kenapa? Sebab bila kita sudah ada satu bulatan yang asal, ingat, bila kita beza maksudnya kita mau tahu kadar perubahannya. Kadar perubahan, so kita perlu tahu dulu perubahannya. So apa berlaku apabila R kamu bertambah sedikit,
kamu akan dapat penambahan satu ring di sini kan? Ya. Super ring. Apa maksud? Nah, bagaimana kita cari luas benda ini? Kita boleh bayangkan? Ya, kasih buka. Intinya kamu betul lah, kamu akan dapat 2 pi A darab dengan H. Itulah kadar pembeza. Kadarnya adalah 2 pi A sebab 2 pi A darab H bagi H. Apakah maksud ini? Oke, balik. Kami kan? Tapi apakah maksud kami? Ya, tapi apa maksud yang kita nampak yang tadi ini? Dia sebenarnya kita darab, kan? Kita darab, tetapi benda ini berubah-ubah. So terpaksalah kita darab satu persatu, barulah kita jumlahkan. Okay. So, apakah maksud di sini? Kita darab satu persatu, lagi pun kita pisahkan tadi X kepada banyak-banyak keping kan? So sini kita pisahkan apa? Pisahkan J, kamu potong kepada banyak-banyak keping. Apa akan terjadi? Kamu potong J-nya, maksudnya kamu potong dia kepada anak-anak J. banyak-banyaknya kita potong dia. Maksudnya kita sedang potong apa? Bulatan tu kan? Kepada kan? Oh, okey. So apakah luas bulatan keseluruhannya? Kita tambahkan semua ring ini kan? Ya, tapi semua ring ini kita tukar dia kepada apa? Segi 4 tepat. Kan? Ini adalah A yang kecil. Nampak? Okey, lepas tu kita susun dia. Segitiga. Semua benda berkait. Seminggu ini kita belajar. Kan? Segitiga. Tapi apa sedang kita buat? Kita sedang darab 2 pi A-nya. Darab dengan 2 pi A darab dengan, ataupun kita tak mau tu guna 2 pi A lah, kita guna ini apa? Lengkung dia kan? L ke S? L kan? L lah, lilitan kan? Kita sedang darab L dengan A kecil ini. Tapi kita tak boleh terus darab sebab sekarang L kamu berubah. Kan? So sama dengan situasi tadi. So terpaksalah kita ambil L darab dengan setiap A yang kecil. Dan tidak boleh kamu L darab dengan A. Lepas tu kita buat apa? Ya, kita tambahkan semua. Lepas tu kita cari haknya kan? Ya, itulah pengamilan. So maksudnya di sini adalah kamil. So adakah logik bila kita kamilkan 2 pi A terhadap dia, itu maksudnya kamu darab kamu punya L kan? Ini adalah L kamu. Terhadap A, kamu akan dapat balik pi J square mengikut formula, dan sebenarnya dia mewakili luas segi X segi luas bulatan ini. 2J. So, apa kamu faham? Okey, apa kamu faham dengan beza? Nampakkan beza sebenarnya adalah bahagi. Kan, tetapi dengan dia punya kadar dia punya data X kita kena kecil lah. So kami sebenarnya adalah darab. Okey. Hanya beza dia lebih spesifik sebab kita perlu melibatkan di mana kadarnya adalah tidak tetap. Kan? Sama juga dengan kamil, kita perlu melibatkan di mana dia tidak tetap. Sebab kalau dia tetap, kalau kita mau darab, dia hanya akan segi 4 tepat kan? Okey, hanya dia ada satu benda yang penting. Kalau kamu nampak sudah beza dengan kamil adalah
memang songsang, kita boleh fikirkan formulanya lah. Okay. Tapi kita juga perlu buktikan bahawa begini. Bila dia songsang, X tambah 3 dan kemudian dia tolak 3, dia akan dapat balik yang asal. So adakah itu berlaku juga untuk fungsi? Yaitu kalau kita ada fx, kalau kita bezakan dia, kemudian kamilkan dia balik, sepatutnya dapat balik yang asal. Sama juga kalau kita kamilkan dia dan kemudian kita bezakan dia balik, dia juga dapat balik asal. Bolehkah kita tunjukkan ini dengan jelas? Kalau kamu dapat ini, bagi satu apa? Contoh. Bagus. Yalah, dia ada buktinya, kan? Tapi kita kena faham dari contoh dulu. Kalau kamu minat bukti-bukti itu, memanglah kamu kena sambung belajar sampai laju. Hari-hari bukti saja. Pembuktian. Tapi pembuktiannya pun datang daripada konsepnya. Dan konsepnya kadang-kadang kita guna contoh. Oke, contoh apa yang kita mau guna? Kita beza baru kami atau beza, yang rasanya mana lebih senang? Beza baru kami. Tapi bila kamu beza, kamu dapat kada kan? Kalau beza kamu dapat kada. Kada kamu kami kada, maksudnya apa? Boleh juga. Logik ke tidak? Bila kamu beza, kamu akan dapat kada kan? Yang kita akan guna dy dx. Boleh? Ini adalah kada. Apa akan berlaku kalau kita kamilkan? Ingat, apa maksudnya kamil? Ingatlah apa-apa saja kalau kita kamil, katakan sama guna y, guna simbol lain lagi, a db. Ini maksudnya apa? Kita sedang darab apa dengan darab apa? Kita sedang guna, ya biasanya y kan? Maksudnya kita sedang darab a, darab dengan b, dan sekarang yang berubah adalah a kan? Ini a nya berubah-ubah. So kita darab dengan delta b kan? Lepas tu kita jumlahkan. Itu maksudnya. Kan? Itu maksudnya. So kalau begini, apakah maksudnya? Apakah akan berlaku kalau kita kamilkan kadanya balik terhadap dx? Maksudnya kita akan darab apa dengan apa? Kita akan ambil kadanya, kan? Darab dengan delta x ni yang kecil kan? Lepas tu kamu jumlahkan balik ini. Kamu nampak tak kalau kita buat begini, sudah tentu kita dapat balik efek. Nampak tak? Tak nampak? Ada perubahan susah kan? Tak nampak. Tapi kalau kita guna kada masa, bagus sih kita. Kalau guna masa. So yang ini kadanya bukan dy dx, tetapi kalau kita guna x sajalah, boleh kan? Kalau ini x, bila kita beza dia akan dx dt kan? Oke, so kadanya darab balik dengan t-nya. Nampak tak yang ini akan jadi balik x-nya? Logik ke tidak? Kamu guna balik kadanya, darab balik dia punya t, kamu dapatlah balik x. Boleh lah kan? Nampak sedikit.
Oke, kita coba yang kedua. Ya, ini lagi nampak sebab kita boleh nampak dari segi geometri. Oke. So, apa yang perlu kita buat? Kita mau kami, lepas itu kita mau bezakan dia, kan? Oke. Kami itu ialah apa? Kami fx, dia adalah darab, dan kalau dari segi graf kita boleh lihat dia sebagai luas, kan? Oke, luas fx kamu mau apa? Garis lurus ke lengkung pun boleh? Lengkung. Lengkung nampak tak kalau lengkung? Oke, apa itu kamil? Luas, kan? Kalau kita ngomong luas, maksudnya oke, katakan kita di sini ada satu nilai. So sekarang ini luasnya. Boleh? Oke. Apa yang kita mau cari? Kita mau beza dia punya kamera. So kita mau beza dia punya kamera. Kan? Kita mau beza dia punya kamera. So ini adalah dia punya kamera, yaitu dia punya luas, kan? Oke. So apa maksudnya beza? Apa maksudnya beza? Kita mau kadar perubahan sesuatu, kan? So sekarang kita mau kadar perubahan benda ini. Bolehkah kita cari kadar perubahan benda ini? Macam mana? Nah, fikir balik. Kita mau kadar perubahan benda ini. Kan? Oke. Combine apa yang kita dari awal kita buat. Mungkin dapat nih. Ingat balik kalau bulatan macam mana kita beza. Dari segi 4 sama macam mana kita beza. Guna kaedah yang sama. Yang mana paling kamu ingat? Segi 4 sama, kan? Segi 4 sama, kita tengok macam mana kita mula mengkaji dan akhirnya dapat apa? Luasnya bertambah. Lepas tu kita cari dia punya pertambahan luas. Kenapa ni on UV? Nah, yang ini, kan? Kita tengok apa berlaku apabila X bertambah, kan? Dengan satu benda yang kecil, contohnya H, kan? Lepas tu kita tengok apakah perubahannya. Yang bertambah itu adalah perubahannya lah, kan? Lepas tu bahagi balik dengan H-nya. Okay. Cuba buat benda yang sama di sini. Macam boleh juga. Mungkin. Kan? Kita beza selepas kita kamil. Okey. So sekarang kita ada di sini Y sama dengan Fx. Bila kita kamil, kita sedang mendarab Y dengan X-nya. So dalam case ini dia akan macam luasnya lah, kan? Okey, luas di bawah graf. So inilah kameranya. Benda ini kameranya, kan? Tapi kita bukan saja mau kameran, kita mau bezakan kameranya. Maksudnya kita mau tahu kadar perubahan bulat biru ini. So kita buat apa? Sama dengan tadi. Kita mau kadarnya terhadap X. So X itu kita tambah H. Lepas tu cari dia punya penambahan. Lepas tu bahagi balik dengan H-nya. Boleh? Coba, dapat apa? Apa berlaku bila X bertambah sedikit? Dia akan ke sini, kan? Kamu tambah H sedikit. So apa akan berlaku kepada ini? Ini kita nampak sudah adalah luas. So dia akan tambah benda ini, kan? Itu dia. Apa luas benda ini? Apa luas benda itu? Ini akan jadi yang atas, kan? Ini perubahan itu. Lepas tu kamu bahagi balik dengan H. Oke, dapat apa? Pikir dulu apa benda ini. Bukan X. Kenapa Fx darah H? Apakah tinggi sekarang?
Apakah tinggi sekarang? Y lah kan? Y lah, itu fx lah, ngam lah. Ngam lah. Y lah. Y, tingginya Y. Y. Y sama fx. Maksudnya fx darab dengan potong-potong. Dapat balik fx lah. Ya, selesai. Tapi ini dapat jelas kan, yang atas itu kalau kamu dapat fikir. Ini macam tak nampak sedikit. Ya? So maksudnya kalau kamu bezakan pengambilannya, kamu dapat balik yang asal. So sudah confirm kami dengan beza adalah fungsi Songsan.